Scam semakin hari macam semakin kerap. Mengikut Bukit Aman, kes penipuan dalam talian sahaja telah meningkat 19.8% kepada 2,000 lebih kes dalam tempoh Januari hingga Mac 2025. Belum lagi kira skam-skam lain macam skam pinjaman, skam pelaburan, love scam dan entah apa lagi skam yang ada. Dan skam-skam macam ini bukan sekadar beberapa ratus ringgit saja. Cuba tengok artikel ini guru ini kena investment scam RM500,000 yang mamat ini rugi RM1.5 juta Pesara ini pula rugi RM1.6 juta terkena forex scam dan yang paling mengejutkan mengikut Bank Negara Malaysia kebanyakan scam ini dibuat dengan persetujuan mangsa itu sendiri Maksudnya, mereka tak tahu pun yang mereka sedang buat keputusan yang salah. Atau lebih teruk, mereka fikir mereka tahu apa yang mereka buat. Awak mungkin hairan. Macam mana dia orang ni ada berjuta-juta untuk kena scam? Tapi sebenarnya situasi ini lebih kerap daripada jangkaan sebab wujudnya sebuah organisasi yang bernama KWSP di Malaysia. Ramai orang selepas bekerja 40 tahun, mereka bersara dengan duit yang sangat banyak. Dan macam kebanyakan orang yang tiba-tiba kaya, mereka tak tahu apa nak buat dengan duit mereka. Kebanyakan mereka fikir baca blog sikit, tengok YouTube sikit, tanya kawan cari lubang macam tu saja dah boleh uruskan kewangan sendiri dan macam tu jugalah beribu-ribu orang kena scam setiap tahun kan bagus kalau awak boleh gunakan sedikit duit daripada beratus-ratus ribu awak untuk mendapatkan pendapat seorang profesional macam kalau awak ada demam boleh jumpa doktor ha sebenarnya kita pun boleh profesional tersebut dipanggil financial advisor dari awak rugi 1 juta, baik awak bayar sedikit kepada financial advisor awak untuk ketenangan hidup. Ha, logik kan? So hari ini saya akan mendedahkan 6 tanda-tanda yang awak memerlukan financial advisor. Dan kalau awak tengok sampai akhir, saya ada sebuah hadiah special untuk penonton Sembang Finance berkenaan topik ini. So pastikan awak tengok sampai akhir. Sebab pertama dan yang paling obvious, bila awak perlukan financial advisor adalah bila awak tiba-tiba kaya. Ya, yeah, serius, benda ini berlaku lebih kerap dari jangkaan. Mungkin awak jual rumah, mungkin awak dapat bonus besar atau awak ada side gig yang telah berjaya. Dan ya, yeah, duit KWSP. Duit yang datang sekaligus ini biasanya bahaya. Selalunya bahaya. Kita rasa nak belanja sikit. Ah, ha, belanja keluarga. Lepas tu tiba-tiba terasa nak melabur benda bukan-bukan. Lepas tu nak buat bisnes sampai tak perasan suatu hari duit tu hampir habis. Tolonglah cari financial planner suruh dia tolong sekejap plan apa nak buat dengan duit tersebut. Saya garanti dia ada proses yang sangat komprehensif. Kalau nak melabur pun dia boleh tunjukkan memang mana terbaik. Jangan sampai dah kena scam baru terfikir nak cari. Ada sesetengah orang, mereka dalam keadaan yang sangat tenat daripada segi kewangan. Gaji dia mungkin okey, RM7,000, RM10,000 sebulan. Tapi tiap-tiap kali hujung bulan, dia kena ikat perut sebab gaji tak masuk lagi. Penat, ha, stres, tak tahu duit tu ke mana pergi. Atau awak mungkin tengah bergelut dengan hutang. Hutang keliling pinggang tapi tak tahu nak kurangkan apa untuk menjelaskan hutang tersebut. Ramai orang fikir mereka ada masalah pendapatan tapi sebenarnya ia mungkin kerana mereka tak pakai sistem yang betul. Saya suka samakan financial planner ni macam doktor. Bila awak ada masalah kesihatan, awak jumpa doktor. Kalau ada masalah kewangan, jumpalah doktor kewangan. Dan macam status kesihatan awak juga, kalau dah sakit, awal-awal pergi jumpa doktor. Jangan tunggu sampai dah tenat baru pergi. Kalau dah kena pergi AKPK, ah itu dah terlambat. Masa tu financial advisor pun dah tak boleh nak tolong. Semua orang akan ada matlamat kewangan. Yang muda nak beli rumah. Dah kahwin, nak hantar anak pergi uni. Yang tua nak bersara. Yang buat bisnes, nak stabilkan kewangan mereka. Semua orang akan ada matlamat masing-masing. Tapi tahukah awak bagaimana nak capai matlamat tersebut? Kalau awak nak bersara dengan RM4,000 sebulan, berapakah duit yang awak perlu ada sebelum bersara? Kalau awak nak hantar anak pergi UK belajar, berapakah duit yang awak perlu simpan sekarang? Kalau bisnes partner awak tak nak buat lagi, berapakah duit yang awak perlu ada untuk membeli hak milik bisnes tersebut? Atau ada sesetengah orang dia nak wariskan harta mereka kepada anak-anak mereka? Atau mungkin dia nak hibah harta tapi tak tahu macam mana nak buat dengan efektif? Semua ini memerlukan planning. Kira-kira dan semua ini boleh dibantu oleh financial planner awak. Hakikatnya macam ni, melabur tak senang. Ia memerlukan masa dan pemahaman awak kena belajar untuk masa yang lama dan lepas belajar pun tak semestinya awak akan pandai melabur. And it's okay. Sebab tak semua orang nak jadi pakar pelaburan. Ada sesetengah orang lebih berminat jadi doktor yang bagus ataupun cikgu ataupun usahawan ataupun arkitek. Ya, yeah, sungguh pun di channel ini saya ada ajar macam mana nak DIY melabur kalau dah tak minat dalam bidang finance, hmm, macam mana? Macam awak cuba paksa semua orang jadi mekanik. Sebab tak semua orang ada kereta, tak logiklah kan? tak semestinya semua orang boleh. Yang pentingnya, kita semua faham bahawa melabur adalah mesti. Cuma kita tak perlu buat sendiri. Awak boleh teruskan fokus awak kepada bidang yang awak mahir dan serahkan bahagian kewangan kepada orang yang memang dah buat benda tu hari-hari. Kalau awak nak bina rumah, awak cari engineer, cari arkitek, betul? Kalau awak nak tampal gigi, awak cari doktor gigi. Kalau awak nak melabur, kenapa tak boleh cari seorang yang pakar melabur? Betul? Advisor yang bagus bukan sekadar akan menguruskan pelaburan awak. Dia akan bantu awak jimatkan masa, kurangkan tekanan dan bagi awak ketenangan untuk fokus ke apa yang penting dalam hidup awak. Awak baru kahwin ataupun bercerai ataupun baru lahir anak ataupun ibu bapa awak semakin tua. Mungkin awak mahu memulakan perniagaan. Mungkin awak nak berpindah ke luar negara. Mungkin awak tiba-tiba kaya. Kehidupan berubah dan apabila ia berlaku, kewangan awak juga akan berubah. Bajet yang sama, plan pelaburan yang sama ataupun insurans yang sama mungkin tidak sesuai lagi. Sebagai contoh, baru-baru ini saya terbaca sebuah artikel Tan Boon Hiong, bekas nombor satu sukan badminton komplain dia rugi RM250,000 akibat beli Range Rover. Ha, yelah sebab harga asal Range Rover itu RM500,000. Dalam setahun nilai dia jatuh lebih daripada setengah. Hmm, Ha, mungkin dia sebenarnya tak mampu, that's why dia terasa extra pedas. Merungut sampai masuk berita. Kalau awak mahu buat keputusan yang besar, jangan takut minta pendapat seorang profesional. Seorang penasihat kewangan boleh membantu awak melaraskan layar awak. Dia boleh memberi perspektif sama ada apa-apa yang awak buat tu bagus ataupun tidak. Finally, kalau awak ada soalan kewangan tapi tak tahu nak tanya siapa, Pergilah tanya financial advisor Saya dah kata berkali-kali dalam video ini Seorang financial advisor adalah macam doktor kewangan Kalau awak ada soalan tentang kesihatan tubuh badan Awak akan cari doktor So sini sama je Adakah insurans saya mencukupi? Ah, ha, boleh tak saya bersara awal? Adakah harta saya cukup untuk diwariskan kepada anak? Tak salah nak tanya Kadang-kadang duit bukan saja benda bernilai dalam dunia ini Ketenangan hati dan pengetahuan bahawa hidup awak terurus adalah antara benda-benda bernilai yang kita semua patut ada. Sebelum saya berakhir, saya nak memberikan korang sebuah hadiah kerana awak tengok sampai sekarang. Seperti yang korang tahu, saya juga adalah seorang financial advisor berlesen. Dan untuk pertama kalinya, saya akan menawarkan satu sesi consultation 30 ke 60 minit percuma eksklusif untuk penonton Sembang Finance. Sekiranya awak memerlukan pertolongan dalam kewangan awak, inilah masa yang sesuai untuk kita sembang silalah klik link yang disertakan di ruang deskripsi awak akan diminta untuk mengisikan sebuah borang ringkas dan saya akan hubungi awak semula untuk set appointment cuma satu je perkara saya akan cuba bantu semua orang sebaik mungkin tapi kalau banyak sangat orang sign up maybe saya akan lambat balas tapi saya janji saya akan balas dalam masa satu minggu so kalau awak betul-betul memerlukan pertolongan awalkan isi borang Okey, pada pandangan saya, dalam dunia ini ada empat orang yang awak confirm kena kenal dalam hidup ini. Satu adalah lawyer, satu adalah doktor, satu adalah accountant dan orang yang terakhir adalah financial advisor. Mungkin hari ini awak rasa tak perlu lagi tapi suatu hari nanti awak pasti akan bersyukur awak kenal seorang financial advisor. Kita tak akan cari doktor masa badan kita dah tenat. Kita kena cari awal-awal dan buat check-up yang kerap. Oleh itu, kita cari doktor yang kita suka dulu supaya suatu hari nanti bila kita betul-betul perlukan dia, kita tahu siapa nak call. Hal kewangan pun sama. Jangan tunggu sampai dah krisis baru awak nak cari financial advisor. Buatlah sebelum ia berlaku. Kalau awak nak tahu lebih tentang financial advisor, bolehlah lihat video di sini. Jangan lupa untuk like dan subscribe sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.